Sakudo malo pachiro sa tol prono. Tatini nyane yego tewada tawi kutola meoda sinya na luna pui. Patao mung pui no tala redu tala pagon meoda paluba pui la wuro patir pai lo. Aku dini pukul sinya la wuro paluba pui mea du tala lo. Nasiko. Nang ba sinya la na luna pui. Dono nok sakapa paluba pui lo na tasiko. Cakap kenen, opel itu dari nyaman bahasa tanah ki, ia dulu dengan kuati kuasa talol dan udah tahun ini. Papa lupa punya tele, nanti untuk kulan dan ruidir panai apa lupa punya tele. Nok salok si nyawa dah dulu tahun ini. Ami gila nongon ini nanti si bahasa tanah ki, ami tu gila dulu negeri hatol pulau. Baga ketina tele tele bahasa tanah ki ini, nok salok si nyawa nta. Baga ketina le, ah nama terniba, nama tersiba. Nakle menule, nama buba berbelole, nama hatni ba. Tinya thobule, nenong kesalo, tinya udah amati thale amani thale ni. Bau we agale, we tihi udah kuele, baga kecodle udah lupi. Masa tenagi pala tinya la lupi di panene, tihi kuele baga kecodle lupi ba. Kopla le tihi udah tinya udah talam maweni, do talam mawesi. Aku le tihi udah tihi kuele baga kecetio tehago ba. Anak jalan aku baca di luar lu bila tahu mampu. Kau bila lagi bila tinjau, anak jalan dulu dah kau ni. Nasi ko, nampak mune ni, anak jalan aku baca di, nelu nu puisi ko anak jalan aku baca di bila. Pagami teh aku na thile thile bahasa tanah kini, tapa hiru. Aku di tinjau dah baca le nama si thile, do thale nama ni thile ni. Tak tu dulu bila le, thile tu puisi mama ni so. Mimi pula udah tak kuti jadi nyanyi ni, adi mana napa udah aku nak ubol. Aku ni yang nak sal dua pun ini nak baca tiola, tetapi play paraga kesat ini nari. Lentau mau pun ini, nami udah paraga gale, aturan atau bo, don tak kuni tak cuma di pan nami tiola ni awal dehgi apa napa. Aminya ni tetap lola la pun teta doan ini, nasalah buit hobo, nasi dunia tak kita bawa. Padi tu itu pan nami udah tau mau pun ini, nak letak letak wan kodu ma. Aku ni sertau balik nang batu tak kuyol le nang tau mau pulau. Nang batu ni sertau berang nang not tak le sinya tak play. Kau pulau le nang not tak play le sinya udah. Tak le nang mani tak le nang mati tak le. Sertau dua li le nang batu ni udah pala tenanin nanti ba. Do pala amma betul nanti le pala. Nang ini baca ku tak le. Do nang mani tak le. Do nang mati tak le. Di ni awak si kau pulau le nang tapi tak malah nang mati. Do di ni awak si le nang mani nang mati. Pe awak si dia udah le nang mati ni ba kawan. Kau kelihatan lupa pada galau lelak kembali papinan. Akibatnya nenek jalan. Nenek sahinya tali nama ni. Nenek sahinya tali nama si. Aku nenek matoh tuan lulu nape? Tali pui dua tuan nenek jalan tak sedi. Tiada lepas ada cuma di panen ni. Cepat lulu pui siapa? Satu kiki, akiki. Cepat lah nafas. Kelihatan cucu. Tapi pada ni jatuh pada tau. Netas atau kau tiga boleh minta lagi dua. Tuhan tahu mula gue keladu dalam program ini hati aku bahasa tenagi aku teniba. Do program ini hemat tu bahasa tenagi mahu teniba. Tama le nama teni ini kecuali orang tahu muka sunyala. Aku ni sata malu papilan nak sata. Sinyala nuri nipu itu thale. Do terpahir kuele program kecuali do macilo do mahago nuri nipu nol blori. Jina le nama ti dan mani lo. I believe in you. Bravo, bravo. I like it, bro. Kani BBG the Big Brother goes heki kira kali. Kira tu teman tu mana? Puri dia ni, amila bomu mana? Pi, abra ni, amila bomu sura. Jadi, no, mana acha no? Amila BM Success Roots, no? BM Success Roots. Sura bangun dulu ke Nepal, arkin no? SUCCESSROOTS BM Success Roots. So, kami ni bomu mana? Bomu le, awal ni tali thol le thol akot awal ni agikot him mana? Awal ni acanu kami ni ada udah kami ni mana? So, kami lawan ni tera ni je cedok dunia je kuat dunia no. Besar ni, besar tu do. Awal ni. Kalau pada nak urut tata hita tata pot tata badu tata kuat telur meta kuat cawa nyata kuat temulah kerja tata kau mana ni? Abang ni tewek hello lah ni. Sorry tu berapa kau ni?
orang ni terapan ni dua perkara malu, perkara le dua guna dah, dua hitok dah gigi berbam mana, bam ni kulit belakang ni, tiada ni di tahu apa terapan ni, ye kena ni bakal lama, bakal seorang ni mukhal lagi, bakal lagi, bam ni kulit ni hihi bayar dua duitnya, di tahu apa terapan ni, sero cerita te ateno lupa, nanti le orang ni le hihi bayar minimal le kena sewa terapan ni, dua duitnya tali dua pedul dua atas satu tadi, tadi dua duitnya nam. BM success roots no later subscribe jo min dia na wajadi abak ka wati nya ra adi ba di do ita tin mona sra wa ne nu lo tho yin no le abrani le petedi ma le wajadi gu ni awen awe kamera post ro youtube the you ten nya ni ba no sra na te mile ne ke tu ta gi ta ba do ru no le sa pho ta ba do ta hi ta ku ta ka ni ba nyo la ga dem ta le khle ge jo do mu te kom ta le okle ke jo la sra te te sel ba jo je hi ne ta ki yu bo no do logic re a wa ni a ka ne ba le kwa la ga de yu do le ba ka do le ta tu de mu ta de mu ta so ta ni a wa je du ke bra le ta tu pa ta pho bra ni no stress lui ti la wa hi ba ni de na kwa ba de no ya di phe ga na ha ji mi ora ni ho ni mu mo no di do lo ta khe pu lo ma ji mi ga na ha ji mi mi ni ji na lo nyo di tara FS team tadi abrani history banyo de tera ne pa ya gana tepre ne pita mat blari ba ye pite pre ye no ja de ke tepre bbg big brother guzma hoda ne tel mi dral ba sele do ta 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 lo ta te lo lu du pedu ke ta kuruma lo tia da thought lo na ke ta ni ne ye de ba ka ora how to overcome the stress na ke ta mana makaura ta tu ta ta kuda ba ta juga bosi hari kan ke da chuta ni ke da pakira ba ina ne ro ba la khol la amnya ni wa lo kon ba la khol la ta ko ta ke ba kon ta la khol la ta mu da ku pas na ke ne bo ba te ya ta te pa na ke ni sa la ba ku wa le ni ba la te ro la de zin ya ta la ku chan la ku tu lo che ta ke ra ta ko ta ba khal la khol la te ni ba me ni ba ne bo ku ti la che ta pa ku ma na makha ba la na Kau ni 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 kita orang kalau lu boleh bermalu sih tak cakap bermana makau dah stress ni depan lah. Kita terbunuh ni ada let it go and move on. Let it go lah ni bukan lagi kasih nak. Bukan orang yang bukan kita orang yang lah. Bukan lagi kau belum ni dalam sahaja lah ni bah. Malah malah baru bah kau kau. Pasal nak ini dia ni dalam buku ni buku ni baru lah kau. Demi kita cuma kiri orang ni. Awak kau tahu orang ni pelajar sini ada ni lah. Tapi tu dia lah. Do good today by thinking about a bad yesterday. Let it go. Kau dah, tetapi mahawan muni lalu kita ni, yang kau belajar ni cuma dah kau muni lalu kita ni, lalu kita ni, bawa mula muni lalu kita ni, bawa kau kasihnya, bawa mula muni lalu buku lalu nak kau buku kau ni, kau dah ni cuma ada ni, tetapi mula sana bawa. Lalu kau ni, never let a bad day make you feel like you have a bad life now. Kau dah, nak lalu kau belajar muni lalu kau kau kau, pasal nak kau ni, tetapi cuma lalu kau belajar ni, udah muni tu ni, kau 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 ni, kau dah tahu mahu kau kau tu cuma tak ada ni, bawa mula dia muni kau kau tu ni. Mungkin tak kasih nyala kamu keluar mana usik kau. Aku ni tak kira satu minit demi ini. Tuh pala aku nunggu bah, bukan tak kasih nyala kau. Tuh buku ni buku ni. Tuh cuma lah. Kita ini mula stop compare yourself to other. Kita betul betul tak tahu tu ada buah kena. Tapi betul betul tu ada buah kena. Dia buat apa ni nampol? Tapi tu lalu lah. Compare yourself is a thief of joy. Kita tak tahu tu ada buah ni. Kita tak mula kali awak hubungi apa. Tapi tu kau tak kau tak tahu ni tadi. Kau ni kalau tu ada buah kena ni. Kita tak tahu ni nampol apa. Kau belajar awak buat ni. Tahu ni buat awak malas ni buat awak tak tahu ni buat. Kau ni tak tahu ni nampol. Kau ni betul betul lah. Tahu tu ada buah kena. No. Tapi tu lalu lah. Happiness is for when you stop compare yourself to other. Kita tak suka tak kau tak tahu tak ni dia pan ni awe happy lor dah pan dapat tu pun tak suka tuan dapat kan aku ni ni dapat tu tuan dapat kan bah produk dan bijak awe pada saat ni jalan aku lepas lalu lepas bijak ni ke tadi ti ni ni ada stop and negative talk lah betul kau tak tahu kau tak jalan di mana ni bah di mana bu bah di mana ni bah kita pan lalu bah bang aku ni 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 cuma di sini ni aku yang mana aku nak jalan ni ti ni bah betul dia ada there is nothing good or bad only thing can make it so aku ada tak kalau ni aku ok, aku nyawa tu mila, un mila tu kuno cuma, kuno cuma lah aku punya aku, kuno cuma lah nyawa pun nyawa, jadi bawa tu kuno kira tu jadi bawa, kuno cuma lah aku punya kiri, aku ni tell me cuma, ok jemah ni, jemah si, jemah bu, agak ni ori lah, the negative mind will never give you a positive life, aku ni pak, kuno bula, tadi kita ni kan tu dua ribu tahun mula lagi nampak, aku ni aku pada aku positive je tau, jemah si, jemah bu, jemah ni, juga bukasa. Lutiti dah 13 minit lah. Talk to your friend. They don't need to move to go. And my best friend. But if I love what I'm doing, they will have to solve that one. Okay. What I'm not going to do, man, I'm not going to do. You meet them, what I'm not going to do, man.
aku ni dia tu berapa lagi? Kita tak kau tak kelak jago lah kasih yang aku. Nah, aku ni nanti dia ku best friend ni aku ni. Tapi ada lagi tu bah dia pak. Tahu ni aku lagi balik ke macam yang aku ni dia ku. Warna dia dah lagi jadi temu koru bah. Yo tu kan? Warna berita tu kan apa? Tapi tu lah. People are lonely because they build a wall instead of bridge now. Warna dia pak ni waktu itu ni orang kau belajar dia berani. Tiada waktu tu, lagu bah tiada waktu ni. Kebetulan dia tak tahu aku ni ni, buat lelaki orang siapa, dia buat lelaki orang siapa. Aku ni ni mahu dia ikut tahu lah, pergi lelaki orang kau. Dah tak kau tak kena mula buat ni, buat dia ikut best friend, dah buat dia ikut orang nak dia, semua orang macam apa. Nah, ikut apa pun dah lulus dia ni orang. Let it go and move on. Stop comparing yourself to others. Stop the negative talk. Talk to your friend. Dah lulus ni, siapa mula dah kira dah buat apa lagi orang. Dah belum mana tu kau baca kamu. Dah, tu macam dah kamu ni. Share ni, dah tu komen dia orang. Dah belum pada. Lagi. Honey, happy Christmas, Merry Christmas to you all, okay? Love you all, guys.